Kadang-kadang, Masya Allah. Cuma saya nak kaitkan dengan Imam Syafi'i, tuan-tuan. Imam Syafi'i dua kali sehari. Sebab itu ulama-ulama tuk-tuk guru pondok biasa, tuan-tuan. Pengalaman saya di pondok tahfiz dulu waktu tahun 1999 sampai tahun 2002, 4 tahun saya di sana. Ada seorang tuk guru pondok ni, Masya Allah, memang saya respect dia, tuan-tuan. Dia khatam Quran sekali sehari, tuk guru ni. Bukan bulan Ramadan. Hari-hari biasa pun, tuan-tuan. Sekali sehari khatam. Kita anak-anak murid nak try buat. Dok-dok cetong kita. Tak dan kita, tuan-tuan. Tapi nak cerita barakah tuk guru, tuk guru, orang-orang alim ni. Khatam sekali sehari tu biasa je. Buka mulut Quran. Buka mulut Quran. Muka dia tenang je. Orangnya tak pernah nak marah orang. Ha, ni nak cerita barakah Quran ni, tuan-tuan. Masya Allah. Bagi kita, kita rasa pelik. Kami anak murid, kami nak try buat. Tak dan. Kalau dua hari sekali boleh. Hari ni 15 juzuk, esok 15. Ha, yang tu boleh. Tapi nak sekali sehari macam tok guru kita tadi, tak dapat, tuan-tuan. Nak ceritanya, Masya Allah. Beza kita dengan orang-orang alim yang dekat dengan Allah. Imam Syafi'i, apatah lagi lah, tuan-tuan, kan. Ha, beliau adalah imam mazhab. Khatam dua kali sehari. Maknanya kalau darabkan 30 hari Ramadan, berapa kali Imam Syafi'i khatam, tuan-tuan? 60 kali sebulan Imam Syafi'i khatam Quran bulan Ramadan. Orang Melayu cakap macam mana, tuan-tuan? Imam Syafi'i tadarus. Kita tidur terus. Terbalik kita hari ni dengan Imam Syafi'i, kan. Orang tadarus, dia tidur terus. Itu yang tak habis-habis Quran tu kadang-kadang. Kenapa Imam Syafi'i khatam dua kali sehari? Sebab Imam Syafi'i ketika usia dia 7 tahun, tuan-tuan. 7 tahun darjah 1. Dalam dada dia hafal 30 juzuk Al-Quran, Imam Syafi'i. Bayangkan 7 tahun 30 juzuk. Cuba tengok anak-anak muda hari ni umur 7 tahun. Dia orang ingat apa hari ni, tuan-tuan? Anak-anak kita 7 tahun. Ha, kalau lagu Didi and Friend dia ingat. Kan? Duk melompat lagi dalam kelas, saya rasa umur 7 tahun. Budak umur 7 tahun kadang-kadang, ya Allah, tak ingat apa kadang-kadang kalau nak kira dengan Quran. Tak payah cerita budak 7 tahun. Kita yang dah jadi ayah, jadi mak pun kadang-kadang tak ingat Quran, tuan-tuan.